Rumah di mana? Yusuf tak ajar kita. Tapi dia jadi gandang dengan dia tadi. Ya, baru dia. Goga. Goga. Asal masih mahal. Goga. Tapi dia cakap dia. Apa saja? Muka nama tu? Ha. Apa? Jadi, ngasih. Kutik apa semua tu jadi bogel kan? Ah, sudah. Tak rasa. Ada tak betul-betul boleh? Betul-betul dah. Kalau biasa-biasa tak nanti. Kita tak sibuk sakit lah. Jadi betul-betul lah. Ini ibang. Sikit-sikit dah. Kalau sangat ni. Ada enggak pula? Masa? Haa, sakit tak? Dah. Mak say hi ke kamera ni? Tengok bahu dulu ni. Cuba kat tangan ni. Allah, ragu di tangan. Tangan pula. Allah, haji buah kot mak minta ni weh. Haji buah kot tepi nyanyi mak pula budak-budak ni. Adakah, adakah, adakah? Gaji apa dia? Kuning. Mana kali kata dia? Ah, ya. Mama. Ini sikit. Ini. Halo. Halo. Tunggu sikit eh. Cuba balik sikit. Balik. Halo, balik. Nak sebut tinggal ni. Awak gana bojeng ni. Bajak mah. Ada tepi ke? Saya? Dah sikit, sorry. Okey dah, tak ada dah. Gigi dah, dah nak pada gigi dah. Balik-balik, esok sakit. Tak. Semua buat kerja sendiri. Apalah dari gua orang. Ni nak ayam ke dah? Nak pun siapa pahala. Gerak-gerak lelaki pahala. Pahala lah kelan ni dia buat. Pahala. Kalau ada gaji tak? Ada pahala. Haa, saya terleder. Sama ke? Tak ada. Pilih mana pilih? Dah. Dua ramad. Dua ramad. Tak apa saja. Bapa.
Dari hari apa? Oh, semalam. Pun. Thank you.
Okey, mak. Mak, mak. Angis, kan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sibat. Ada siapa? Ini baik tak saya? Lagi. Dah cikang. Dah cikang. Dah cikang. Dah cikang.